Sempena ulang tahun ke-10 tahun ini, Pusat Pemborong Terkemuka GM Klang menganjurkan kejohanan Persahabatan Futsal GM10 oleh Futsal 2019 bersama media. 16 pasukan lelaki dan wanita dari beberapa rakan kerjasama selain media seperti Majlis Perbandaran Klang, Universiti Teknologi MARA UiTM, Tourism Selangor dan Tourism Malaysia memeriahkan perlawanan futsal itu. Menurut pengarah urusan GM Klang, Datuk Lim Seng Kok, futsal dipilih sebagai sukan pada sambutan kali ini kerana dapat mengumpul ramai peserta pada satu-satu masa berbanding sukan lain. We, in order to express our appreciation to all the government agencies plus the medias who have been working together very closely for the past 10 years with us to promote GM Klang as the one-stop comprehensive wholesale city in Southeast Asia, we decided to organize this event, you know, so that besides dealing with all the agencies and the medias on an official basis, today we give everybody a chance where we can meet and mesra a bit lah. Menurutnya lagi, program ini berkemungkinan besar akan menjadi aktiviti tahunan GM Klang memandangkan sambutan yang menggalakkan daripada agensi yang hadir. Pada perlawanan itu, kategori wanita dimenangi pasukan Zemis FC dari UiTM, manakala juara pasukan lelaki milik Majlis Perbandaran Klang. Turut hadir memeriahkan ulang tahun yang dipertua Majlis Perbandaran Klang, Datuk Muhammad Yasid Bidin.